Minute Live. Lambatnya. Sabar guys. Dah masuk. Sabar guys. Ada orang datang. Jom kita anu bili. Okay guys. PS1 ke tu? Bukan PS1. Takdelah. Wah, dah curi orang tu. Wah, dia terbang lah guys. Window saudara. Toko cat. Takdelah. Lajunya dia. Kepala tembus. Ada tembus. Soal tembus guys. Kita jalan-jalan tu. Apa ni? Tung ting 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 ting. Sas sekali. Memang ada budak-budak. Tembuk. Ouch. Okay guys, mana ni? Dah mana satu? Okay. Salah sekat. Okay guys, kita tukar. Bang. Jadi kita dah cukup banyak. Sabar, kita boleh beli. Kau lagi sekali. Sampai sini dulu. Sekali ni like dan subscribe. Bye.